bagi mengikuti laporan dari Sabah terus sahaja bersama dengan Jovinia Jim Lajim di Kota Kinabalu. Silakan Jovinia. Terima kasih taufik di Angkasapuri salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Kerajaan menggunakan kaedah pelesenan untuk mengawal eksploitasi sumber marin di negeri ini. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Seri Panglima Haji Yahya Hussein berkata, terdapat berbagai cara menangkap ikan yang diamalkan para nelayan dan lesen dikenakan terhadap beberapa jenis kaedah. Menurut Dato Yahya, alat menangkap ikan yang dibenar dan dilesenkan juga tertakluk kepada syarat-syarat tertentu seperti operasi pukat tunda, pukat jerut, rawai, pukat tenggelam dan bubu. Manakala alat-alat atau jenis operasi menangkap ikan yang diharamkan adalah seperti penggunaan bom ikan, racun sianida, jaring pengaut dengan bantuan jentera, gombang, ambitan dan senapang ikan. Datuk Yahya menjawab pertanyaan wakil rakyat likas Wong Hong Jun tentang kaedah memancing ikan yang salah di sisi undang-undang di perairan negeri ini dalam sesi soal jawab Dewan Undangan Negeri DUN di Kota Kinabalu. Sementara itu, Menteri Kerajaan Tempatan dan Permahan Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nor berkata, Pungutan cukai pintu bagi semua pihak berkuasa tempatan PBT termasuk Dewan Bandaraya Kota Kinabalu bagi tahun 2014 ialah 144.5 juta ringgit dan 2015 149.78 juta ringgit. Manakala tunggakan hasil cukai pintu terkumpul berjumlah 143.37 juta ringgit. Kutipan ses tanah bagi 2014 pula berjumlah 3.99 juta dan bagi 2015 4.43 juta ringgit dengan tunggakan terkumpul sejumlah 8.92 juta ringgit. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Rakyat Inanam Dr. Roland Chia Ming Shen mengenai pungutan serta tunggakan cukai pintu dan ses tanah untuk tahun 2014 dan 2015 bagi PBT di seluruh Sabah kerja-kerja membina pelabuhan kontena di Fasa 3B Kluster Perindustrian Minyak Sawit POIC Lahad Datu kini sedang dilaksanakan dan dijangka siap pada tahun 2018. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pembangunan Perindustrian Datuk Seri Panglima Raymond Tan Shukia berkata, pelabuhan yang dibiayai Kerajaan Persekutuan itu mempunyai kapasiti pengendalian sebanyak 50,000 TEU setahun dan berkeupayaan melabuhkan kapal Panamax berkapasiti 65,000 tanan berat muatan DWT. Apabila siap kelak, ia akan menjadi pemangkin pembangunan pelbagai aktiviti perindustrian termasuk memenuhi keperluan dan permintaan logistik Pelabur sedia ada dan pelabur berpotensi di POIC Lahat Datu. Datu Raymond menjawab soalan Wakil Rakyat Bongawan Datu Muhammad Alamin tentang status terkini pembinaan pelabuhan kontena POIC Lahat Datu dalam sesi soal-jawab persidangan Dun di Kota Kinabalu. Sementara itu, Menteri Belia dan Sukan Datu Taufik Haji Abu Bakar Titingan memberitahu Indeks Belia Sabah IBS 2015 kini sedang dalam pelaksanaan di enam bahagian dan 26 daerah seluruh negeri. Antaranya melibatkan perubahan lima unit di bahagian pembangunan belia KBSS iaitu unit hak upaya persatuan, pembangunan kepimpinan, pembangunan sosial dan perpaduan, kesejahteraan ekonomi dan unit jaringan kerjasama. Selain itu, 12 domain kesejahteraan belia Sabah dan 5 55 indikator yang menjadi asas pengukur kesejahteraan hidup belia turut dilaksanakan. Datuk Taufik menyatakan demikian ketika menjawab pertanyaan Wakil Rakyat Sugut Datuk James Ratib sebanyak 144.72 juta ringgit diperuntukkan kepada Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna dalam bajet negeri 2017. Ia termasuk 6.32 juta ringgit untuk pelaksanaan projek pembangunan jabatan-jabatan di bawah kementerian berkenaan. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Jainab Ahmad Aid berkata kementeriannya turut menerima dana khas RM20 juta ringgit untuk melaksanakan program pembangunan wanita, bantuan khas kepada orang kurang upaya OKU, warga emas dan membantu 42 badan bukan kerajaan NGO. Beliau menyatakan demikian ketika ucapan penggulungan kementeriannya dalam persidangan Dewan Undangan Negeri DUN di Kota Kinabalu. Sementara itu, Datuk Jainab turut memaklumkan sebanyak 45,570 pemeriksaan premis perniagaan dijalankan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK di negeri ini dalam tempoh Januari hingga November tahun ini. Hasil pemeriksaan 1,015 kes berjaya dikesan, antaranya 453 kes di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, 266 kes mengikut Akta Timbang dan Sukat 1972 dan 162 kes di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Kes-kes berkenaan melibatkan 2.534 juta ringgit dan 288,270 denda atau kompaun. Taman Perindustrian Kota Kinabalu (KKIP) kini giat melaksanakan program pembangunan industri selaras dengan rancangan Malaysia ke-11 (RMK11) bagi menjamin kemakmuran ekonomi negeri ini. Menurut ketua pegawai eksekutifnya Melvin D Simon, usaha itu termasuk pembinaan 26 kilang siap bina melibatkan kos 78 juta ringgit yang dijangka siap dalam tempoh tiga tahun lagi. KKIP juga giat membangunkan tanah-tanah industri untuk dijual atau disewa untuk kegunaan industri automotif, bioteknologi dan makanan. Pada masa ini kita telah um, sedang membangun projek-projek baru seperti uh, kilang siap bina fasa 5 yang uh, 26 buah kilang uh, harga GDV sebanyak 78 juta akan siap pada 3 tahun. Kami harap akan boleh jual 26 unit ini dalam masa 1-2 tahun. Beliau ditemui RTM selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman di Dewan Undangan Negeri Kota Kinabalu. Majlis turut menyaksikan penyerahan cek bernilai 12.5 juta ringgit daripada KKIP Sendirian Berhad kepada Kerajaan Negeri Sabah. Daripada jumlah itu, 7.5 juta ringgit adalah bayaran balik pinjaman dan 5 juta ringgit merupakan dividen. Baiklah, saudara paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah untuk petang ini. Kita kembali kepada Taufik di Angkasa Puri. Silakan.